Sebuah jabatan gantung mempunyai dua menara yang digantung 500 kaki di atas jalan raya dan disambung dengan kabel yang digantung dalam bentuk parabola yang boleh diwakili dengan Y ialah bersamaan dengan 1/8960 kali X tolak 2100 kuasa 2 tambah 8. Di mana X dan Y adalah ukuran dalam kaki dan X ialah jarak dari kiri menara dalam arah kanan menara. Berapakah jarak di antara dua menara tersebut? Mari lukiskan gambar rajah. Jadi, jika kita melukis menara yang kiri sekali, saya akan warnakan ia dengan oranye. Jadi, kita mempunyai menara kiri di sana. Menara itu di X. Menara itu di X ialah bersamaan dengan kosong. Kita akan memanggil itu X ialah bersamaan dengan kosong atau mungkin hanya memanggil ia titik kosong di sana. Kemudian, X hanyalah ukuran jarak dari menara yang paling kiri kepada menara yang paling kanan. Jadi, menara yang paling kanan dalam arah kanan menara. Yang di sini mungkin menara kanan ialah yang di atas sana. Kedua-duanya ialah 500 kaki tinggi. Menara kanan ialah di atas sana dan kita tidak tahu ia di mana. Itu yang kita perlu cari. Kita perlu cari jarak di antara dua itu tetapi kita hanya perlu tahu X mengukur jarak ini. Ia mengukur jarak dari menara kiri dalam arah menara kanan. Jadi ia hanya tradisional, hanya seperti satah koordinat kita. Itulah apa yang X ukur. Jika anda katakan X ialah bersamaan dengan juta kaki, anda akan mendapat sesuatu jauh melebihi menara kedua. Jika anda katakan X ialah satu kaki, anda akan mendapat sesuatu dalam arah menara kedua daripada menara kiri. Jadi, itu ialah X dan kemudian Y. Kita boleh anggarkan ketinggian menara atau hanya ketinggian umum yang kita berurusan. Ini ialah paksi Y. Jadi, kita hanya berurusan dengan suku pertama satah koordinat dan itu ialah Y. Mereka memberitahu kita bahawa parabola ini, bentuk parabola ini boleh diwakili atau lebih baik mereka berkata bahawa kabel yang menghubungkan dua ini ialah dalam bentuk parabola. Biar saya lukiskan parabola itu di sini. Mereka mempunyai ketinggian yang sama jadi parabola itu akan kelihatan sesuatu seperti ini. Apa yang kita boleh lakukan untuk selesaikan atau satu teknik, biar saya lukiskan parabola yang lebih baik di sana. Nah, itu lebih teruk. Itu adalah yang agak bagus saya boleh lakukan. Satu teknik untuk mencari jarak di antara dua itu ialah jika kita dapat fikirkan titik minimum kepada parabola ini. Iaitu akan juga menjadi bucu kepada parabola. Itu akan menjadi separuh di antara dua menara tersebut. Jika kita boleh selesaikan koordinat X ini, kita boleh katakan itu akan menjadi separuh di antara dua menara tersebut dan kemudian darabkan dengan dua. Mari lihat jika kita boleh selesaikan titik minimum ini. Kerana parabola itu ialah simetri di sekelilinginya dan kedua-dua ini mempunyai ketinggian yang sama. Mari lihat jika kita dapat selesaikan titik minimum itu. Biar saya menulis semula persamaan ini. Kita mempunyai Y ialah bersamaan dengan 1/8960 kali X tolak 2100 kuasa 2 tambah 8. Bagaimana kita hendak cari titik minimum di sini? Keseluruhan persamaan ini iaitu kuasa 2, keseluruhan persamaan ini akan sentiasa menjadi positif. Atau ia sebenarnya sentiasa menjadi bukan negatif. Ia boleh bersamaan dengan kosong dan jadi keseluruhan ini akan sentiasa menjadi lebih besar atau bersamaan dengan kosong.
Keseluruhan ini yang saya segi empat dalam warna oren akan sentiasa menjadi lebih besar atau bersamaan dengan kosong. Jadi apakah nilai paling rendah yang Y boleh ambil? Nilai paling rendah yang Y boleh ambil akan terjadi apabila persamaan ini ialah bersamaan dengan kosong dan persamaan ini bersamaan kosong hanya apabila X tolak 2100 kuasa 2 ialah bersamaan dengan kosong. Itu hanyalah akan menjadi bersamaan dengan kosong apabila X tolak 2100 ialah bersamaan kosong. Jadi X, biar saya tuliskan ia cara ini, bersamaan kosong dan saya hanya bercakap mengenai bahagian warna oren di sini. Apabila X tolak 2100 ialah bersamaan kosong atau jikalau anda tambah 2100 kepada kedua-dua belah atau X ialah bersamaan dengan 2100. Apabila X ialah bersamaan dengan 2100, hanya tertanya-tanya apakah Y. Jika X ialah 2100, benda ini ialah kosong kali kosong dan Y hanya akan menjadi bersamaan dengan 8 di sana. Jadi koordinat di sini ialah koordinat X ialah bersamaan dengan 2100, Y ialah bersamaan dengan 8 dan ia akan menjadi separuh di antara dua menara kita. Jika ini ialah di 2100, berapa jauh menara ini? Ia akan menjadi 2 kali 2100, ia akan menjadi 4200. Dan sebenarnya kita berurusan ialah kaki, ini akan menjadi 4200 kaki jauh dari menara pertama. Jadi jarak di antara dua menara tersebut ialah 4200 kaki.